Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, salam reformasi, salam perjuangan, salam Pakatan Harapan kepada semua kawan-kawan yang pada petang ini sempat untuk bersama dengan saya dalam kita bersemang-semang petang live Facebook kita pada petang ini. Oke, siapa tu? Abdul Muiz. Yang ada bersama kita Israf Asraf Abdul Muiz Ku Nasharuddin Ku Ismail Ibrahim Muhammad Jamli Anik Rizo Saida Idris Zainal Ku Nasharuddin kata ada bunyi bising. Bunyi bising ke? Mic tak betul kot. Okey, sound trouble tuan kata dia. Okey, try balik. Okey, boleh? Sound okey? Okey, testing. Nizah Haji Sharif, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cuaca mendung dari Port Dickson katanya. Wow, orang PD ya. Orang PD, orang Dato' Seri Anwar Ibrahim lah ni. Nasir Muda, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aidil Ibrahim, salam tak boleh sebab tak boleh salam sebab kuarantin katanya. Dia Asri Ibrahim. Salam bang. Dari mana ni? Dari LTL Melaka. Nasir Muda, Kamrul Hatta. Kamrul Hatta masih lagi dalam kuarantin. Tempat dirahsiakan tapi saya tahu tempat dia kantoi. Jangan sampai aku datang tempat engkau Hatta. Okey, sound okey ya. Sound okey, sound. Helmi Falik. Helmi Falik, salam reformasi tuan katanya. Okey, terima kasih. Kamrul Roslan, salam tuan dari Ampang. Okey, orang Ampang. Ampang panas sekarang ya. Macam-macam cerita tentang Ampang. Bunyi macam bateri low katanya. Eh, bateri low ke? Lagi. Razimah, ni classmate ni daripada Selangor ya. Assalamualaikum katanya. Waalaikumsalam dari Kemaman saya. Jul Reformasi. Salam Reformasi, sahabat Reformasi katanya. Jo Sabar, salam Reformasi. Oh, ramai geng-geng Reformasi ni. Salam Reformasi dari Keramat Kuala Lumpur, Ishraf. Okey, orang Keramat. Daniel sound okey. Okey ya. Dah ada orang kata okey tu, okeylah tu. Aaron Neo, salam tuan dari Putrajaya. Betul ke Putrajaya ni? Mana tadi? Hilang dah. Ibrahim Muhammad, okey. Terima kasih Daniel. Daniel Dan kata sound okey. Hatta kata di dalam kuarantin 14 hari. Tinggal lagi berapa hari? Lagi seminggu lagi. Yeah? Hatta, sabar-sabar. Ha, tak sabar nak tunggu. Nak jumpa anak. Rindu kan? Baru dengar tuan tadi, baru tahu ada dua je ranting saya UMNO pekan tuan. Tinggal di Ampang katanya. Ini daripada Kamrul Roslan. Anak-anak-anak-anak-anaki. Gerak Pahang bila? Bila nak buat? Okey, sebab anak tanya ni, saya nak beritahu sepatutnya program pelancaran gerak peringkat negeri Pahang telahpun diadakan pada hari semalam sepatutnya. Ya. Malam tadi. Ya. Yang dijadualkan. Tetapi kita terpaksa tangguhkan, tunda sebab situasi COVID yang melanda di Pahang juga, terutamanya di Kuantan, maka kita tidak mahu ada isu ataupun mengambil risiko sekiranya kita mengadakan program berkumpulan, dan saya pasti ramai akan hadir program itu, dan sebab itulah saya berbincang bersama dengan Gerak Pusat ya, untuk kita tunda. InsyaAllah mungkin hujung bulan Oktober kita akan buat program pelancaran gerak negeri Pahang di tempat yang yang kita telah pun tetapkan, tidak berubah ya. Waktu pun tidak berubah, cuma tarikhnya kemungkinan hujung bulan Oktober. Itu pun bergantung kepada situasi di negeri Pahang khususnya. Jamli Anik, petang tuan, Sepanggar Sabah katanya. Okey, ha, Sepanggar Sabah okey. Daus is assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam Daus ya. Saya Mustafa Din, tak sebut. Dah sebut nama kau. Din, Abdin Mustafa kata dia tu. Okey, Putrajaya.
negeri pengundi PH Negeri Sembilan, orang kampung Dan. Mana tu Jelbu? Kau Kuala Pilah. Dari AU 3 Setiawangsa Habibah Hashim. Ni kalau nak baca ni tak ada, tak apa nak cerita lah kita ya. Dapat terima kasih kepada semua kawan-kawan yang sempat luangkan masa untuk bersama dengan saya pada petang ini. Yang baru masuk, selamat datang. Kemudian tolong share ya. Tolong share lah ya kat Facebook masing-masing. Dan di kesempatan ini juga saya nak jemputlah tuan-tuan untuk subscribe ataupun langgan channel saya, Fauzdin Channel. Ada yang saya invite kadang-kadang kawan-kawan kita untuk saya lepas langganan. Mudah-mudahan boleh kita gunakan YouTube sebagai live apa saja program ataupun bicara kita ya, melalui Facebook dan juga di channel. Andy Chong, salam dari Dungun, Terengganu. Okey, syabas Terengganu. Semalam ya, ataupun diadakan pelancaran gerak Negeri Terengganu ya, dapat sambutan agak baik walaupun PKP ya. Okey, dah boleh cerita sekarang katanya. Okey. Ada member sudah marah, dia kata dia duduk baca ya, dia komen, dia kata bila nak ceritanya. Aku suruh cakap katanya. Okey, saya ada 3 topik saja petang ni. Yang saya nak share ataupun kongsi bersama dengan teman-teman. Yang pertama sekali ialah berkenaan dengan saranan ataupun kenyataan yang dikeluarkan oleh rakan-rakan kita daripada pimpinan Amanah khususnya Yang Berhormat Khalid Samad dan juga beberapa pimpinan yang lain, yang beliau menggesa agar penyatuan di kalangan pimpinan terutamanya ya, pimpinan Partai Harapan itu dapat dilaksanakan ya. Khususnya beliau merujuk kepada hubungan di antara Datuk Seri Anwar Ibrahim, Tun Dr. Mahathir Mohamad dan juga Syafiq Abdal ya, di antara 3 pimpinan yang masih ada lagi masalah ya, ada isu. Di kalangan Pakatan Harapan insya-Allah masih lagi baik ya, yang harus kita beri pujian iaitu Yeliam Goeng ya, Mak Sabu dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim. Masih lagi kekal dan kita lihat masih lagi dalam keadaan positif lah ya, tentang Pakatan Harapan. Tetapi bila melibatkan nama Tun Dr. Mahathir Mohamad ya, selain daripada Syafiq Abdal ialah Tun Dr. Mahathir Mohamad, dan isu utamanya penyatuan ini adalah di antara Tun Dr. Mahathir Mohamad dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi saranan daripada Wabi Khalid Samad dan juga beberapa pimpinan lain agar Anwar dan juga Mahathir boleh melupakan apa sahaja masalah peribadi masing-masing dan tumpukan kepada penyatuan seperti mana sebelum PRU 14 yang lalu, di mana mereka boleh bekerjasama dan melupakan kes-kesah yang lalu untuk kita terus menuju ke hadapan ya, menuju ke hadapan dalam membina sebuah negara yang mendapatkan balik mandat rakyat. Jadi secara teorinya ya, dari segi bahasanya memang kita sokong, dan itulah sebaik-baiknya ya, seperti mana yang kita pernah lakukan sebelum PRU 14 yang lalu. Masing-masing tidak pernah mengungkit kesalahan lampau dan masing-masing tidak pernah mengambil kira perkara-perkara lemeh yang berlaku, sebaliknya menumpukan kepada menjatuhkan kerajaan kleptokrasi ya, sebelum PRU 14 yang lalu. Tetapi apabila kita telah pun dijatuhkan melalui pengkhianatan yang dilakukan oleh rakan-rakan dalam Pakatan Harapan itu sendiri, dan tidak boleh kita nafikan bahawa pengkhianatan itu berlaku apabila ruangnya dibuka oleh orang yang kita harapkan memimpin kita. Ya? Orang yang kita beri amanah untuk mengetuai Pakatan Harapan. Orang yang kita beri amanah untuk menjadi Perdana Menteri. Ya, walaupun Perdana Menteri 2 tahun, 3 tahun dan selepas itu diberikan jaminan menjadi Perdana Menteri sampai bila-bila yang beliau mahu ya, kita berikan amanah dan juga harapan kepada beliau. Malangnya beliau mengambil tindakan yang amat menduka citakan kita ya. Ya, dosa kesalahan besar beliau adalah bila beliau meletakkan jawatan dalam keadaan kerajaan Pakatan Harapan ketika itu
masih lagi mendapat sokongan. Ya. Alasan Tun Dr. Mahathir meletakkan jawatan adalah kerana beliau tidak lagi mendapatkan daripada partinya sendiri apabila Azmin dan gerombolan ya, majoriti dalam gemuran Parti Bersatu keluar daripada PH, ya, keluar daripada PH dan tidak mendengar ya, nasihat daripada Tun Dr. Mahathir Mohamad. Maka atas alasan itu, Tun Dr. Mahathir Mohamad mengatakan beliau tidak layak lagi menjadi Perdana Menteri oleh kerana partinya sendiri telah pun hilang kepercayaan kepada beliau. Dari segi moral politiknya betul ya, apabila seorang presiden atau pengerusi yang tidak lagi mendapat kepercayaan daripada partinya sendiri, maka seharusnya tidak layak untuk diangkat menjadi Perdana Menteri. Ya. Tetapi apa yang patut beliau lakukan adalah beliau tidak meletakkan jawatan Perdana Menteri dan seterusnya membubarkan kabinet yang ada. Pakatan Harapan tidak seharusnya mendapat kesan ataupun menanggung perbuatan yang dilakukan oleh Bersatu. Kerana Pakatan Harapan ada tiga parti lagi, iaitu Keadilan, DAP dan juga Amanah. Bersatu adalah parti yang baru masuk dalam Pakatan Harapan. Adakah kerana kesilapan Parti Bersatu itu, maka rakan-rakan lain dalam Pakatan Harapan mendapat bahananya? Apatah lagi kerajaan tumbang oleh kerana kesilapan Tun Dr. Mahathir membuat keputusan. Ya? Beliau tidak layak jadi Perdana Menteri kerana beliau tidak mendapat sokongan daripada Ahli Bersatu. Tetapi, dijadikan korban ya, di atas mungkin kejatuhan image moral beliau ya, bila tidak dapat sokongan daripada Parti Bersatu. Seharusnya apa yang beliau patut lakukan adalah beliau sepatutnya berunding bersama rakan-rakan dalam Pakatan Harapan, berbincang, mendengar pendapat dan juga pandangan daripada teman-teman dalam Pakatan Harapan yang saya percaya adalah orang yang begitu berpengalaman dalam politik. Bukan parti baru, ya, terutamanya DAP, parti yang lama wujud. Kemudian kita ada Keadilan, parti yang juga yang telah pun lama wujud, berpengalaman, dipimpin oleh Dato' Sri Anwar Ibrahim, Dato' Sri Wan Azizah dan rakan-rakan yang lain yang begitu lama dalam politik Malaysia, tahu tentang rentak politik Malaysia. Ya? Dan juga Parti Amanah, walaupun Parti Amanah ini parti baru, tetapi dipimpin oleh orang yang begitu lama dalam politik, iaitu Abang Mat kita. Sudah semestinya bila perbincangan itu diadakan, sudah semestinya ada pandangan ataupun idea-idea lain yang dikemukakan oleh rakan-rakan dalam Pakatan Harapan untuk menyelamatkan kerajaan Pakatan Harapan ketika itu. Ya? Sama ada Tun Dr. Mahathir letak jawatan dan serah kepada timbalannya, Kak Wan, ataupun terus beri kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim seperti mana yang dijanjikan, ataupun apa-apa saja tindakan selain daripada memilih kerajaan Pakatan Harapan itu jatuh. Malangnya Tun Dr. Mahathir ada plan yang lain. Ya? Ini tidak boleh dinafikan dan ini juga tidak pernah disebut oleh mana-mana pemimpin dalam Pakatan Harapan. Kemungkinan mereka nak jaga ya, jaga image Tun. Ya? Kemungkinan mereka masih lagi mengharapkan Tun. Dan mereka lupakan bahawa plan untuk menjatuhkan kerajaan Pakatan Harapan itu sebenarnya memang ada dalam kepala Tun Dr. Mahathir Mohamad. Ya? Memang ada dalam kepala Tun Mahathir Mohamad. Dan sebab itulah beliau tidak mahu berunding dengan kawan-kawan. Beliau buat keputusan sendiri sehingga semua menteri, ya, kabinet terbubar dengan sendirinya bila beliau meletakkan jawatan. Bahkan pandangan daripada Duli Yang Mahmulia Tuanku Sri Paduka juga yang menasihatkan beliau agar tidak meletakkan jawatan kerana Tuanku tahu ketika itu kerajaan Pakatan Harapan masih wujud. Kita masih lagi dapat sokongan daripada GPS Sarawak yang ketika itu tidak menaik diri daripada PH. Ya. Tetapi malangnya Tun Dr. Mahathir Mohamad tetap memilih untuk meletakkan jawatan dan beliau hanya menerima sebagai Perdana Menteri Interim ataupun Perdana Menteri Sementara. Itu pun beliau terima kerana beliau ada hasrat, ya, cita-citanya sendiri iaitu untuk menjadi Perdana Menteri semula tetapi bukan di bawah Kerajaan Pakatan Harapan. Sebaliknya, beliau mengharapkan untuk menjadi Perdana Menteri di dalam sebuah kerajaan yang dipanggil Kerajaan Perpaduan. Ini wujudnya Kerajaan Perpaduan. Ya. Tun Dr. Mahathir Mohamad ini memang pakar dalam mencipta
parti-parti baru. Kita masih ingat waktu dalam UMNO dulu, bila beliau mendapat tekanan dan juga mendapat saingan daripada parti Tengku Razali Hamzah, ya, dalam pertandingan tu beliau hampir tewas dengan Tengku Razali Hamzah, dan UMNO diharamkan, ya, sengaja diharamkan kerana untuk menghalang kemasukan pengaruh Tengku Razali Hamzah. Kemudian bila Tengku Razali Hamzah nak tubuhkan UMNO semula, beliau menghalangnya, menggunakan kuasanya ketika itu untuk menghalang ROS, ya. Dan beliau tubuhkan UMNO baru. Dan beliau akan tapislah, ya, yang nak masuk UMNO baru beliau tapis. Dan sudah pastinya penyokong-penyokong Tengku Razali Hamzah ini tidak boleh menyertai UMNO, dan beliau boleh terus menjadi Perdana Menteri. Itu style yang beliau gunakan sewaktu beliau nak menyelamatkan kedudukan beliau dalam UMNO, dan taktik itulah, ya, taktik itulah beliau nak gunakan untuk menghancurkan Pakatan Harapan, iaitu dengan cara meletakkan jawatan, kemudian minta balik jadi Perdana Menteri, dan mahu tubuhkan sebuah kerajaan yang dipanggil Kerajaan Perpaduan yang terdiri daripada semua parti, ya, seperti mana beliau sendiri sebut. Beliau akan panggil beberapa ahli parlimen daripada parti UMNO, PAS, ya, mungkin sedikit DAP, Keadilan yang mana pro pada beliau, untuk beliau tubuhkan parti yang dinamakan Kerajaan Perpaduan, ya, kerajaan yang tidak ada parti, ya. Jadi bila beliau menjadi Perdana Menteri di bawah sebuah kerajaan yang tidak berparti, dan beliau melantik sesiapa yang beliau suka termasuk golongan proporsional, sudah pastilah kedudukan beliau sebagai Perdana Menteri akan lebih panjang usianya, ya. Beliau akan menjadi seorang diktator dan kerajaan itu seolah-olah dipimpin oleh seorang presiden. Inilah yang dikendaki oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad, dan ini tidak pernah diceritakan oleh mana-mana pimpinan dalam Pakatan Harapan. Tetapi ianya bukan menjadi rahsia lagi kerana Tun Dr. Mahathir Mohamad sendiri, ya, menyatakan secara terbuka tentang hasratnya nak menjadi Perdana Menteri di bawah kerajaan yang namakan Kerajaan Perpaduan. Maksudnya, apabila Tun Dr. Mahathir Mohamad menyuarakan hasratnya untuk mewujudkan Kerajaan Perpaduan, bererti Tun Dr. Mahathir Mohamad ini secara tidak langsung membunuh Kerajaan Pakatan Harapan. Beliau mahu melihat Kerajaan Pakatan Harapan itu terkubur dalam arena politik negara. Dan beliau menjadi Perdana Menteri bawah Kerajaan Perpaduan, yang namakan Kerajaan Perpaduan, dan sekiranya ada desakan daripada rakyat atau parti daripada Keadilan, Amanah ataupun DAP untuk mengangkat Anwar sebagai penggantinya, beliau akan menggunakan alasan bahawa tidak ada, ya, mana-mana perjanjian yang melibatkan Kerajaan Perpaduan untuk meletakkan Anwar sebagai pengganti beliau. Ya, yang ada adalah perjanjian di dalam Pakatan Harapan, tetapi Pakatan Harapan sudah tidak wujud. Yang ada sekarang ini adalah kerajaan aku, iaitu Kerajaan Perpaduan, dan Anwar seharusnya boleh melupakan, ya, untuk menjadi Perdana Menteri. Dan rakyat juga yang mahukan Anwar menjadi Perdana Menteri harus melupakan cita-cita itu kerana tidak ada lagi wujud Kerajaan Pakatan Harapan. Inilah yang Tun Dr. Mahathir lakukan. Dan sekarang ini, apabila ada suara-suara menyatakan untuk Anwar berbaik semula dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad, ini adalah satu suara-suara yang seolah-olah ingin memperbodohkan para penyokong Pakatan Harapan. Ya. Satu cadangan yang langsung tak bertanggungjawab, tidak ada rasa penyesalan, ya, diri kepada pimpinan yang berkata sedemikian. Sepatutnya semua pimpinan Pakatan Harapan merasa malu, bertanggungjawab dan rasa berdosa kepada penyokong Pakatan Harapan kerana mereka gagal mempertahankan Kerajaan Pakatan Harapan oleh kerana orang tua yang bernama Tun Dr. Mahathir Mohamad ini. Ya? Kerana kita membiarkan gerak-geri Tun daripada mula beliau mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri, kita dah tengok, ya, perangai Tun satu per satu yang dilihat begitu merimaskan kita. Tetapi kita nak menyelamatkan nama Kerajaan Pakatan Harapan ketika itu, kita memendam rasa, ya, kita memendam rasa, kita tidak serang Tun Dr. Mahathir Mohamad ketika itu dalam media sosial kerana kita nak jaga nama Kerajaan Pakatan Harapan ini. Tanggungjawab kita di atas umbi ini lebih kuat semangatnya untuk mempertahankan Kerajaan Pakatan Harapan berbanding beberapa orang pimpinan dalam Pakatan Harapan yang masih lagi memberi ruang kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk menghancurkan Pakatan Harapan. Sepatutnya, ya, sepatutnya pimpinan yang ada dalam Pakatan Harapan ini merasa mereka berdosa, ya, juga sedikit sebanyak merasa bersalah kerana menyebabkan kerajaan itu jatuh atas perbuatan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Mana mungkin orang-orang ini, ya, boleh mencadangkan
ataupun memberikan cadangan, memberikan idea untuk membawa semula Tun Dr. Mahathir bersama Pertama Rapat atas dasar penyatuan. Mana mungkin rumah kita dah dirompak, dah dicuri. Kita kenal perompaknya, kita kenal perancang rompakan itu, tapi atas penyatuan kita naklah bersatu semula dengan orang yang merompak rumah kita, ya. Dan kita telah hilang segalanya dalam rumah dan orang itu menjadi keluarga kita kembali. Ini tidak masuk akal dan saya rasa tidak perlu lagilah ada suara-suara daripada mana-mana pimpinan, ya. Mana-mana pimpinan dalam Pertama Rapat untuk membawa nama Tun Dr. Mahathir Mohamad di dalam, ya, di dalam perancangan kita atau penyatuan kita untuk mendapatkan kerajaan Pertama Rapat. Jadi saya berpendapat bahawa semua rakyat memangnya mahukan penyatuan, ya. Mustahil kita di kerajaan, ya. Tetapi jangan gunakan istilah penyatuan ini untuk menghalalkan dosa-dosa yang telah dilakukan oleh orang yang pernah mengkhianati, ya, Pekatan Harapan itu sendiri, iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad. Sebab itu saya katakan kita mungkin boleh maafkan kesalahan Tun yang lalu, ya, 22 tahun yang lalu, ya. Sudah tentunya banyak, ya, perkara-perkara yang kita mungkin rasakan perbuatan Tun yang agak melampau, terutamanya kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga berlaku juga kepada pimpinan-pimpinan seperti Mak Sabu, ya, Gong Eng dan sebagainya sewaktu Tun jadi Perdana Menteri. Tapi kita boleh lupakan ketika itu kerana atas penyatuan, ya, atas nasihat Datuk Seri Anwar sendiri, atas nasihat pimpinan-pimpinan Pertama Rapat yang katakan lupakan dulu, lupakan sahaja apa yang Tun lakukan dulu demi untuk mendapatkan kerajaan Pakatan Harapan bagi menjatuhkan kerajaan kleptokrasi. Atas dasar itu kita memberi kepercayaan dan kita yakin Tun ini orang yang jujur, ikhlas dan berubah. Tapi malangnya apabila berlaku sahaja langkah syaitan yang ruangnya dibuka sendiri oleh Tun, maka sekarang ini cukup, ya. Kita boleh memaafkan orang yang melakukan kesalahan sekali, tapi kita tidak boleh memaafkan orang yang melakukan kesalahannya berulang kali dengan sengaja. Ya, dengan sengaja. Saya berani katakan bahawa Tun meletakkan jawatan itu dengan sengaja dan Tun tahu resikonya meletakkan jawatan itu menyebabkan kerajaan Pertama Harapan tumbang. Okey, sebab itu alasan saya, hujah saya untuk menyatakan tidak perlu lagi kita Pertama Harapan menyebut-nyebut nama Tun di dalam apa sahaja agenda kita untuk mendapatkan mandat rakyat. Apatah lagi sehingga sekarang ini, sehingga sekarang ini Tun nampaknya bukan sahaja insaf, bukan sahaja menyesal, bahkan menunjukkan egonya, ya. Menunjukkan egonya, selalu bersebut bahawa Anwar tidak layak jadi Perdana Menteri, ya. Syafiq Afdal lebih layak jadi Perdana Menteri. Anwar bukan layak jadi menteri kerana memimpin parti yang berbilang kaum, ya. Tetapi Syafiq Afdal sebuah parti warisan yang juga tidak bukannya parti berasaskan perkawaman Melayu, tetapi parti perkawaman di Sabah disokong pula oleh Tun. Dan terbaru beliau menyatakan Wan Azizah itu lebih layak daripada Dato' Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Ini kerja Tun, iaitu memecah belahkan, ya. Bila dilihat Syafi'i mungkin akan menyokong Tun, beliau pecahkan, ya, pecahkan. Dan apabila sehinggakan peringkat suami isteri, ya, bukan sahaja orang politik, ya. Dato' Sri Anwar Ibrahim dan Kak Wan ini suami isteri. Suami isteri pun Tun cuba nak lagakan dan cuba itu lebih layak menjadi Perdana Menteri berbanding dengan Anwar. Kalau betul pandangan Tun itu Wan Azizah lebih layak menjadi Perdana Menteri, kenapa beliau tak jawatan dan tak silap tidak serahkan kepada Wan Azizah? Ketika itu Dr. Wan Azizah adalah timbalan beliau. Ya, logiknya beliau kena serahkan kepada Wan Azizah kalau beliau pun tak percaya kepada Anwar. Tetapi Tun ini pun tahu sekiranya beliau serah kepada Kak Wan, Kak Wan bukan orang politik, Kak Wan bukan orang yang bercita-cita untuk menjadi Perdana Menteri, ya, bercita tinggi dalam politik. Kak Wan sudah pastinya akan menyerahkan, akhirnya akan menyerahkan jawatan menteri kepada Anwar Ibrahim. Dan inilah yang ditakuti oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dan sewaktu situasi ini berlangsung, saya lihat kita dalam pimpinan Pertama Harapan masih lagi mengharapkan agar sesuatu dapat dilakukan bagi menyelamatkan kerajaan Pertama Harapan. Dan selepas itu, kalau kita lihat kenyataan Tun Dr. Mahathir, ya, yang menyebut bahawa beliau tidak boleh menerima Anwar Ibrahim kerana Anwar Ibrahim
menyokong beliau, tidak memberikan sokongan kepada beliau, ini adalah satu helah ya Tun Dr. Mahathir untuk memburukkan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan untuk menjadi alasan ya supaya orang tidak menyalahkan beliau atas kejatuhan pentadapan. Sedangkan semua kita dalam Malaysia ini ya tahu bagaimana Anwar menjaga hubungan baiknya dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad semenjak daripada sebelum beliau angkat sumpah lagi ya. Bukan mudah orang nak sokong musuh ketat ya. Kita dizalimi berada dalam penjara, tetapi kita nak sokong orang yang pernah terlibat memenjarakan kita. Ya, tak mudah, tak ramai orang boleh buat. Tapi Anwar Ibrahim sanggup buat kerana memikirkan negara, memikirkan rakyat, memikirkan ketika itu kerajaan kleptokrasi. Maka Anwar sanggup berkorban dan memberi restu untuk mengangkat Tun sebagai Perdana Menteri. Sebelum beliau angkat sumpah lagi, sokongan Anwar kepada beliau ya begitu tinggi nilainya dan Tun tidak pernah menghargainya. Dan apabila beliau mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri, Anwar sentiasa bersebut ya bahawa rakyat Malaysia apapun kerajaan Pakatan Harapan buat yang kemungkinan tidak bertentangan dengan manifesto dan ada kelemahan-kelemahannya, rakyat harus beri sokongan terus kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad dan kabinetnya. Inilah seruan Anwar yang selalu kita dengar ya, dan beliau selalu boleh katakan setiap minggu bertemu dengan Tun di pejabatnya. Bertemu dengan Tun bukan untuk nak desak Tun letak jawatan ya, bukan nak desak Tun letak jawatan. Bertemu dengan Tun untuk membawa apa sahaja rintihan masyarakat, rintihan rakyat yang boleh dengar dan apa sahaja idea ya Anwar Ibrahim untuk membantu Tun Dr. Mahathir Mohamad mentadbir negara. Jadi setiap minggu Datuk Seri Anwar Ibrahim berjumpa dengan Tun. Adakah itu bermakna bahawa Anwar sentiasa ya menentang dan tidak menyokongnya? Bahkan sehingga akhir-akhir sebelum kerajaan PH jatuh dalam mesyuarat Pakatan Harapan yang terakhir ya, dalam banyak pimpinan-pimpinan Pakatan Harapan yang mendesak Tun supaya memberikan tarikh untuk meletakkan jawatan dan jadi satu perbahasan yang hangat dalam mesyuarat yang terakhir itu ya, dan sehinggakan ada yang mengugut ya, bersatu mengugut nak keluar dari Pakatan Harapan. Dan bila Anwar melihat bahawa isu jawatan Perdana Menteri ini menjadi isu yang kemungkinan boleh menyebabkan Pakatan Harapan berpecah dan kerajaan jatuh, maka Anwar sekali lagi berkorban dan menyatakan dan mencadangkan sendiri bahawa Tun Dr. Mahathir Mohamad terus hendaklah terus diberikan sokongan menjadi Perdana Menteri sehingga selepas APEC seperti mana yang beliau inginkan sangat ya, selepas APEC bahkan tanpa tarikh ya, cek kosong diberikan kepada Mahathir Mohamad. Bermakna Mahathir boleh letak bila-bila masa saja ya, bila nak sign untuk letak jawatan. Tidak ada tempoh ditetapkan selepas APEC, kemudian tidak ada tempoh langsung yang diberikan kepada Tun untuk letak jawatan. Hatta kalau Tun nak sign sewaktu beliau nak dikebumikan di Liang Lahat ya, ketika sebelum beliau masuk, kalau beliau nak sign ketika itu pun tak apa, tidak ada masalah. Ya, begitu sekali pengorbanan Anwar terus memimpin Pakatan Harapan. Begitu sekali ya, kita lihat bahawa Anwar membuktikan kepada kita bahawa tuduhan mengatakan beliau orang yang rakus kuasa, orang yang begitu mahu sangat ya, kemaruk nak jadi, telah dibuktikan dengan fakta dan benda ini semua tahu ya. Tetapi masih juga ada tuduhan ya, terutamanya Tun yang sekarang ini beliau tahu bahawa rakyat sekarang ini mencemuh dan mengkutuk beliau bukan sahaja atas kejatuhan Pakatan Harapan tetapi kerana perangainya yang tidak pernah insaf ya, apabila kerajaan dah jatuh masih lagi tidak mengaku silapannya, masih lagi ego, masih lagi menunjuk permusuhannya kepada Anwar Ibrahim. Bahkan yang bersatu keluar daripada Pakatan Harapan ya, bukan atas Pakatan Harapan halau bersatu keluar ya, keadilan tidak pernah menghalau bersatu keluar. Muhyiddin sendiri yang bawa keluar, kemudian kumpulan gerombolan-gerombolan yang tinggal yang menyokong bersama Tun ini ya, asalnya masih lagi bersama Pakatan Harapan. Tetapi apa kata Tun bila mengatakan beliau hanya akan bersama dengan Amanah dan juga DAP dan tidak akan bersama dengan Anwar Ibrahim ya? Sebab apa? Sebab Anwar tidak mahu ya menyokongnya menjadi Perdana Menteri untuk kali yang ketiga. Apa yang berlaku sebenarnya
bukan Anwar atas peribadinya tidak menyokong Tun Dr. Mahathir untuk menjadi Perdana Menteri yang kali ketiga. Ya. Ya, sebenarnya keadilan, ya, Parti Keadilan di dalam mesyuarat Majlis Pimpinan Pusat sebulat suara, ya, menolak untuk Tun dicalonkan sebagai Perdana Menteri untuk kali yang ketiga. Bagi pendapat Anwar secara peribadinya dalam mesyuarat itu, Anwar menyatakan dia tidak ada masalah kalau Pakatan Harapan nak datang Tun sekali lagi menjadi Perdana Menteri. Cuma satu yang beliau harapkan, iaitu sekiranya angkat Tun jadi Perdana Menteri, jangan libatkan beliau dalam kabinet Tun Dr. Mahathir Mohamad. Itu saja minta Anwar. Bermakna Anwar tidak ada masalah Tun nak diletakkan sebagai Perdana Menteri untuk kali yang ketiga, ya. Tetapi jangan libatkan beliau di dalam kabinet Tun Dr. Mahathir sama ada sebagai timbalan Perdana Menteri ataupun apa saja. Kenapa? Kerana Anwar kenal Tun, ya, lebih kenal, mungkin lebih kenal daripada kita yang kita kenal, ya. Dan kita juga bukannya tak banyak perkara yang kita tahu tentang Tun Dr. Mahathir Mohamad, ya, pimpinan-pimpinan Parti Harapan. Saya rasa banyak juga tahu, mungkin sama banyak dengan apa yang Anwar tahu. Tetapi saya pun tak faham kenapa masih lagi ada beberapa pimpinan yang masih lagi menyebut nama Tun, ya, bila sebut tentang penyatuan Parti Harapan, kita masih lagi nak kaitkan nama Tun. Jadi saya rasa inilah menyebabkan Pakatan Harapan dilihat seperti tidak ada penyatuan. Ya, sebenarnya Pakatan Harapan sudah cukup bersatu. Tetapi ya, bila kita sebut nama orang di luar daripada Pakatan Harapan, sudah pastilah, ya, kita ada masalah, ya, untuk bersatu dengan orang yang pernah mengkhianati kita. Okey. Sambil itu saya nak baca. Irsan Sol Lancan. Lancani. Ha. Lancani, betul, ya. Islah pun ada sini. Terima kasih. Omar Balkis, Mahathir gampang. Oh, gampang. Orang Indonesia sebut gampang tu senang, ya. Mahathir memang gampang lah. Memang senang, ya. Okey, satu bab. Maknanya kesimpulan daripada tajuk yang pertama tadi, iaitu kita mengharapkan supaya memang tidak ada, ya, tidak putuskan saja hubungan dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Selain daripada Tun, mungkin PH boleh bincang semula. Ya, tetapi Tun Dr. Mahathir Mohamad ni adalah seorang yang sepatutnya kita tinggalkan, dan beliau biarlah, ya, beliau nak bersara ke, beliau nak masuk parti mana-mana pun terpulang pada beliau, ya. Dan beliau pun pernah kata beliau takkan bertanding lagi dengan Kawi. Dan saya fikir kalau beliau bertanding pun, beliau akan berdepan dengan calon lain, ya, yang akan menentang beliau di Langkawi. Dan seperti mana kata pengerusi gerak, pengerusi gerak kebangsaan Surah Izam, beliau mengharapkan agar Tun tidak bersara supaya gerak sendiri berdepan dengan Tun dalam keadaan Tun dalam kejayaan politiknya, ya. Okey, tajuk pertama. Okey, kita pergi ke topik kedua, iaitu tentang penyatuan semua NGO dan juga pertubuhan yang membawa semangat reformasi. Kita pun faham bahawa di negara kita ni banyak sekali NGO ataupun pertubuhan-pertubuhan yang diwujudkan membawa nama reformasi. Ya, kita ada Pro 98, kita ada Hotel Reformasi, kita ada Gerak 98 yang baru dihidupkan kembali. Kerana gerak ini sebenarnya wujud daripada tahun 1999, ya, di bawah almarhum Ustaz Fadil Nor, dan di bawah Saudara Izam hanya dihidupkan kembali pada tahun inilah, ya, diaktifkan kembali. Dan banyak lagi lah, ya, kita banyak lagi pertubuhan seperti Jingga 13 juga di antara satu NGO yang lama wujud, ya, kecuali SAMM, ha, di bawah Cikgu Bat dah terbubar dengan sendirinya, ya, kerana mengkhianati perjuangan SAMM sendiri, dan orang kuat-kuatnya semua pun dah lari, ya, ada yang masuk gerak dan sebagainya, dan lain-lain lagi lah NGO yang ada yang membawa agenda reformasi. Dan sudah pastinya kita mengharapkan supaya setiap NGO ataupun pertubuhan yang mempunyai hasrat yang sama, apakah hasratnya, iaitu menentang Tun Dr. Mahathir Mohamad, ya, kita kembali semula untuk menentang Tun Dr. Mohamad. Kerana apa? Kerana Tun Dr. Mohamad ini juga menentang agenda reformasi. Sewaktu beliau menjadi Perdana Menteri, sehinggalah beliau jatuh. Ya, kerajaan yang beliau pimpin 22 bulan itu jatuh, beliau masih lagi, ya, tidak boleh menerima agenda reformasi. Beliau masih lagi membawa pemikirannya, diktatornya sewaktu beliau memerintah dahulu, beliau cuba untuk laksanakan sekarang ini. Maka itulah musuh kita gerakan reformasi. Apa lagi yang kita nak lawan dalam gerakan reformasi, iaitu kumpulan-kumpulan kartel, pengkhianat,
yang telah pun terbukti pengkhianatannya kepada Kerajaan Pakatan Harapan dan juga tentunya musuh-musuh kita dalam Pakatan Harapan yang cuba menghalang untuk kita mendapatkan kembali mandat rakyat. Ini adalah gerakan dan juga misi utama gerakan reformasi. Ya. Mahukan Mangkat Anwar sebagai Perdana Menteri, insya-Allah dalam beberapa hari saja lagi, ya, saya yakin, dan juga untuk memberikan kepercayaan dan juga dokongan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk melaksanakan agenda reformasi yang berpuluh-puluh tahun beliau dendangkan. Ya. Kita seharusnya memberikan ruang ini dan kepercayaan serta keyakinan kita kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana kita telah cuba berbagai-bagai pemimpin untuk memimpin negara kita daripada Tun Dr. Mahathir Mohamad 20 tahun yang lalu beliau jadi Perdana Menteri, kemudian beliau diberikan ruang 22 bulan untuk menjadi Perdana Menteri, ya. Ternyata beliau tidak dapat melakukan perubahan, agenda reformasi masih lagi gagal dilaksanakan, ya. Masih lagi ada unsur-unsur kronisma dan sebagainya, ya. Ketidakadilan juga berlaku dan banyak lagi lah, ya, isu-isu perkauman yang sentiasa bermain di dalam isu-isu politik negara kita. Kemudian kita pernah berada di bawah Najib Tun Razak yang semakin teruk. Ya. Bila beliau menjadi Perdana Menteri, beliau terkenal dengan seorang Perdana Menteri yang mempunyai banyak sekali skandal-skandal melibatkan keluhan. Ini adalah perkara yang telah pun disahkan oleh mahkamah baru ini. Baru satu kes. Ya. Banyak lagi kes beliau yang masih lagi belum ada keputusan. Kita juga pernah berada di bawah kepimpinan Pak Lah sebelum itu, ya, dan ada kekurangan yang besar seperti ini, tapi kan banyaknya ibu Pak Lah ini bahkan negara tidak berkembang dengan baik dan akhirnya beliau jatuh atas peranan Tun Dr. Mahathir juga, ya, beliau tumbang. Dan kita pernah berada di bawah kerajaan Muhyiddin sekarang ini, ya, kerajaan Muhyiddin yang kerajaan dalam sejarah negara kita salah satunya Perdana Menteri yang menjadi Perdana Menteri tanpa mendapat mandat rakyat, ya, hasil daripada pengkhianatan, dan ini akan dicatatkan oleh anak cucu kita di masa akan datang dalam sejarah politik negara di mana ada satu parti yang mempunyai ahlinya di kalangan berapa belas orang saja, dibantu oleh beberapa orang yang melompat, ya, dan dibantu juga oleh parti-parti lain untuk khianat merampas mandat rakyat, dan yang paling malang sekali dibantu oleh parti yang menggunakan Islam sebagai jamanya, ya. Jadi parti inilah yang membentah negara kita, dan kalau kita tanya kepada puak-puak pengkhianat ini, mereka katakan mereka bukan khianat, ya. Mereka jadi kerajaan mengikut pintu istana. Mereka nak kaitkan istana, ya. Apabila Muhyiddin angkat sumpah, maka sahlahnya sebagai kerajaan yang direstu oleh pihak istana. Okey, dari segi undang-undangnya betul, ya. Perlembagaannya betul. Bila beliau mengatakan mendakwa beliau ada cukup jumlah, beliau jumpa agung dan agung restu beliau menjadi menteri, itu segi undang-undangnya. Tetapi dari segi moralnya, ya, sama sekali amat, ya, menjijikkan cara menjadi kerajaan dengan cara tanpa menang pilihan raya, ya, seperti mana jatuhnya kerajaan Perak dahulu, tanpa pilihan raya maka tumbanglah kerajaan, yang jadi mangsa adalah rakyat. Apatah lagi perbuatan itu dilakukan dalam keadaan negara ketika itu baru muncul wabak COVID, ya. Beliau tidak memberi ruang kepada Pakatan Harapan untuk menangani wabak itu pada untuk mendapatkan kuasa dengan cara paling jijik dan paling jahat, iaitu dengan cara mengkhianati kerajaan Pakatan Harapan. Inilah yang berlaku dan inilah kerajaan yang kita ada sekarang, dan menjadi kewajipan pimpinan Pakatan Harapan untuk berjuang mendapatkan kembali mandat rakyat ini dengan apa cara sekalipun, kerana itu adalah hak kita dan kita wajib untuk mendapatkan hak itu kembali sedaya upaya kita. Ya, lakukan sedaya upaya kita asalkan kita tidak melakukan apa yang dilakukan oleh Muhyiddin, ya, memberi umpan dan sebagainya, beri jawatan dan sebagainya. Ya, menubuhkan menteri-menteri sampai 70 menteri yang baru ini nak buat menteri, nak tubuh lagi menteri, so, macam-macam di kementerian, ya, untuk memberikan upah
kepada beberapa ahli parlimen untuk terus memberikan sokongan kepada kerajaan beliau. Tetapi kuasa Tuhan, kuasa Tuhan, apa yang kita rancang, tak semua orang boleh kita beri upah. Ada orang yang kita beri upah, dia ambil tetapi tidak menjual prinsipnya. Dan kita mengharapkan inilah di antara ahli-ahli parlimen yang memberikan sokongan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, di mana Datuk Seri Anwar Ibrahim katakan telah mendapat sokongan yang begitu kukuh, dan kita mengharapkan sokongan ini masih lagi kekal sehinggalah beliau diberi ruang untuk bertemu dengan Kebah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Telah Agong, mungkin dalam tempoh 2-3 hari ini, kerana tuanku baru keluar daripada IJN dan mungkin ada masa untuk beliau berehat seketika di sana sebelum beliau menjalankan tugas. Dan tugas pertamanya sudah pastilah yang lebih penting, iaitu menentukan tampuk pemerintahan negara kita. Sudah pastinya beliau tidak akan memandang ringan tentang sebuah kerajaan yang secara jelas dan nyata tidak lagi mendapat sokongan. Dan kita mengharapkan agar Datuk Seri Anwar Ibrahim ini diangkat menjadi Perdana Menteri yang pertamanya, kerana memang itulah kerajaan Pakatan Harapan yang asal yang telah pun dirampas. Dan yang keduanya, tidak perlu ada pilihan raya dalam keadaan COVID yang semakin meningkat semula, bermula daripada PRN di Sabah, atas perbuatan mereka juga menyebabkan bertambah wabak ini. Mana mungkin kita nak adakan PRU, mungkin resikonya amat besar, serta mata-mata untuk memuaskan hati beberapa pimpinan politik. Jadi harus kita kembali kepada hak yang sebenar, iaitu Kerajaan Pakatan Harapan ini harus diberikan semula kepada Kerajaan Pakatan Harapan, dan kali ini hendaklah dipimpin oleh orang yang bukan mempersendakan amanah yang diberikan, seperti mana yang telah dilakukan oleh Tuan-Tuan Mahathir. Maka orang ini harus kita angkat, iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim, sebagai Perdana Menteri kita insyaAllah dalam masa yang terdekat. Jadi sekarang ni ramai orang tanya bila Datuk Seri nak bertemu Agong, Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka. Dan ini kita serahkan kepada istana, ada waktu dan sesuai. Bila apatah lagi beliau baru sehari dua hari ini berbalik ke istana, kita tunggu masa yang sesuai untuk dipanggil mengadap. Dan kita mengharapkan Duli Tuanku memberikan peluang, memberikan peluang yang sama seperti mana Duli Tuanku memberikan ruang kepada Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Jadi ada beza, walaupun Muhyiddin mendapat restu daripada istana menjadi Perdana Menteri, dan Anwar sekiranya insyaAllah diberikan restu, dia ada dua perbezaan. Perbezaan yang pertama, Muhyiddin mendapatkan restu daripada Yang Tuan Agong atas pengkhianatan yang telah pun beliau lakukan, dan Agong tidak boleh dilibatkan dalam hal ini kerana Agong bukan orang politik. Agong tidak tahu apa sahaja situasi politik dan beliau tidak boleh campur tangan kalau beliau tahu sekalipun. Beliau menjalankan tugas apa yang ada di hadapannya berpandukan kepada perlembagaan. Jadi jangan salahkan Agong. Saya selalu memberikan contoh begini. Contohnya kalau kita main bola, tim Muhyiddin, Mahathir bertemu dengan tim Najib, contoh bola sepak. Tim Mahathir bertemu dengan tim Najib, contoh. Dalam perlawanan itu ada ada penjaga gol yang mungkin telah pun dibeli. Penjaga gol yang telah pun dibeli oleh pihak lawan. Perlawanan yang begitu sengit disaksikan oleh ribuan penonton. Tetapi penjaga gol ini telah pun dibeli dan telah pun diupah untuk melepaskan bola supaya pihak lawan menang. Dan penjaga gol ini apabila diumpan dan diupah, maka sengaja lepaskan bola masuk ke gawang sendiri. Bola sepatutnya boleh diselamatkan tapi sengaja dilepaskan untuk memberikan kemenangan ke pihak lawan kerana penjaga gol ini telah pun mendapat upah. Dalam suasana begini, saya nak tanya saudara-saudara, adakah jaringan itu sah ataupun tidak? Adakah pengadil di tengah padang mengesahkan jaringan itu? Walaupun pengadil tahu, dia sendiri melihat bola itu sepatutnya boleh, boleh safe, boleh selamat kalau penjaga gol. Tetapi penjaga gol buat terlepas. Dan pengadil tahu ada something wrong.
Tetapi adakah jaringan itu dikira? Jaringan tetap dikira. Sebab tugas pengadil melihat situasi ketika itu. Walaupun beliau tahu, ya, tak sepatutnya bola itu masuk. Tapi beliau terpaksa tiupkan whistle dan mengesahkan itulah jaringannya. Dan penonton tak seharusnya menyalahkan pengadil. Penonton tidak boleh salahkan pengadil. Penonton akan maki hamun penjaga gol ini. Kerana penonton tahu ini adalah satu pemain penjaga gol yang telah pun diberi rasuah. Ya, telah pun diberi rasuah, sengaja lepaskan bola dan pihak lawan menang. Ya. Jadi dalam situasi politik begitulah keadaannya. Ya. Kita tidak boleh salahkan tuanku, tetapi pemain-pemain politik yang kita tengok, yang kita saksikan depan mata kita melakukan pengkhianatan, mereka inilah ya, yang melakukan pengkhianatan dan kita sama-sama tidak boleh menyalahkan Agong. Kenapa Agong bagi watikah kepada Muhyiddin? Tidak boleh kita salahkan. Dan Muhyiddin jangan sama sekali menggunakan Agong untuk mengesahkan beliau sebagai Perdana Menteri. Mana mungkin penjaga gol ini yang sengaja lepaskan bola bagi tahu dengan para penonton kita kalah, saya tak salah sebenarnya. Pengadil itu yang mengesahkan jaringan. Ya? Itu ada satu sikap yang tidak bertanggungjawab dan cuba untuk membunuh, untuk memperbodohkan khalayak. Ya? Semua tahu perkara ini adalah sengaja diadakan. Ya? Kamu mendapat upah sehingga menjatuhkan kerajaan. Akhirnya kamu nak lindungi kesalahan kamu dan menuding jari kepada istana. Ini satu perbuatan yang amat tidak bertanggungjawab. Dan kita mengharapkan untuk kali ini, Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menghadap tuanku, kebawah doli tuanku, bukan dengan cara seperti Muhyiddin Yassin. Ya? Bukan dengan cara seperti Muhyiddin Yassin. Kita bawa kembali mandat rakyat, kerana inilah mandat yang rakyat beri. 5 tahun untuk kita menunjukkan prestasi, untuk kita menunaikan manifesto, tetapi tak sampai pun ya, kita lah pun dijatuhkan. Dan mereka tuduh kita 22 bulan tak mampu buat apa-apa. Ya, sedangkan janji kita kepada rakyat adalah untuk menunaikan manifesto kurang-kurang satu penggal untuk kita laksanakan, tetapi mereka tahu ya, tidak mustahil Kerajaan Pakatan Harapan akan laksanakan janji-janji ini sekiranya dibiarkan kita memerintah. Maka oleh kerana ketamakan ya, tamakan hati yang busuk rakus ya, mereka sanggup melakukan pengkhianatan ini. Okey, itu sebab itulah saya katakan bahawa gerakan reformasi tidak perlu berbalah sama kita, berbeza pendapat, pendekatan itu berbeza. Saya selalu sebut ya, dalam gerakan-gerakan politik sama ada NGO, sudah semestinya tidak sama pendekatan mereka. Ada orang ada kelebihan begini. Kalau mereka yang boleh membuat satu NGO atau pertubuhan yang boleh melatih orang, melatih akak umbi, membuat kerja culaan, ya, membuat kerja di akak umbi secara taktikal, ya, menggunakan data-data dan sebagainya, mereka boleh bantu parti. Ya, anjurkan kursus, latihan dan sebagainya. Itu kebolehan yang mereka ada. Mana yang boleh menulis, ya, macam ada blog, Facebook, WhatsApp, yang boleh komen sebagainya, boleh gunakan kelebihan anda sebagai seorang yang menulis, ya, mengulas isu-isu, menjawab hujah-hujah pihak-pihak lawan untuk kita buat kerja untuk menegakkan agenda reformasi dan negara kita. Yang boleh berpidato, yang boleh bercakap, okey, turun akak umbi, sampaikan maklumat kepada akak umbi, laksanakan tugas ini. Yang ada kepakaran, yang ada ilmu dan sebagainya, ya, sama ada agama dan sebagainya, lakukan dengan cara menyampaikan maklumat, tazkirah sebagainya, ya, mengadakan solat hajat dan sebagainya, pimpin solat hajat. Lakukan, ya, lagi banyak jentera, lagi banyak senjata yang kita gunakan untuk menentang musuh, itu adalah lebih baik daripada kita menggunakan satu senjata. Masalahnya bila senjata itu kita tudingkan kepada kawan-kawan kita dengan berbagai-bagai alasan lah, ya. Alasan yang kita fikir, alasan yang remeh-temeh, alasan-alasan sanggup kita baca sejarah-sejarah lalu, ya, semata-mata untuk kita menggagalkan usaha pihak-pihak yang tertentu. Ini yang tidak sepatutnya kita lakukan dan ini bukan cara agama, ya. Untuk kita menyatukan, ya, agama kalau menyeru kita kepada penyatuan adalah kita tidak perlu untuk mencari keburukan, mencari mendedahkan balik-kembali aib-aib orang untuk kita, alasan untuk kita tidak mahu bersatu padu, ya. Ini pun telah kita praktikkan dan kita mendapat berkat dan kejayaannya bila kita melupakan lalu dan kita mendapat keberkatannya bila kita menjadi kerajaan. Ya, kalau kita nak baca sejarah tu yang lalu, mungkin kita
akan tak bersatu, kemungkinan kita agak sukar ya membentuk kerajaan tanpa penyatuan, bukan penyatuan dengan Tun tetapi penyatuan dengan rakyat-rakyat ya yang mengundi kita atas penyatuan ini. Sebab itu saya katakan bahawa tak perlulah kita nak berbalah sesama kita, masing-masing ada kelebihan, masing-masing ada kekuatan ya, masing-masing ada peranan yang boleh dimainkan ya untuk membantu agenda reformasi, untuk membantu mengangkat Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai bakal Perdana Menteri kita. Dan sekiranya Datuk Seri Anwar Ibrahim itu diangkat sebagai Perdana Menteri, insya-Allah dalam beberapa hari yang ini ya mendapat keizinan Allah, maka semua gerakan reformasi sudah pastinya bersyukur dan juga sudah pastinya kita sama-sama meraihkan kegembiraan ini, apatah lagi rakyat-rakyat di bawah ya. Jadi tidak perlu kita nak kata kita lebih hebat ataupun kumpulan ini lebih kurang ataupun kumpulan ini tidak sepatutnya berjuang ataupun kita seorang saja berjuang. Jangan guna jangan gunakan cara saya, kamu cara kamu. Ini sebenarnya ya satu cara untuk kita melambat-lambatkan lagi gerakan reformasi, dan tentunya pihak musuh akan memberi kesempatan dan juga akan melagakan sesama kita ya, akan melagakan sesama kita. Dan sebagai manusia, sekiranya kita rasa kita pernah melakukan satu kesalahan kepada seseorang, kalau kita tidak memohon maaf sekalipun, paling-paling tidaknya kita bantulah beliau di dalam kesusahan ya. Sebab kita tahu mungkin ada orang melakukan kesalahan kepada kita ya. Dan bila kita berada dalam kesusahan, bila kita berada dalam kesukaran dan juga kesusahan, orang yang pernah memusuhi kita ini datang bantu kita, kita pun mengucap syukur alhamdulillah ya. Apatah lagi kita tahu kepribadian Datuk Seri Anwar Ibrahim ini, dulu lagi beliau menyatakan, selalu beliau sebut bahawa beliau menyatakan beliau telah memaafkan semua orang yang pernah melakukan kesalahan kepada dirinya, kecuali orang-orang yang melakukan kesalahan kepada negara dan juga rakyat, ambil duit rakyat, sapu harta negara dan sebagainya ya. Tun Dr. Mahathir pun kesalahan peribadi terhadap Anwar pun dah lama dah Anwar ampunkan. Semua yang pernah melakukan kesalahan peribadi kepada beliau dah lama beliau maafkan, kecuali orang-orang yang merompak duit rakyat ya. Yang ini Anwar kata biarlah rakyat yang menghukum, dan orang ini sepatutnya akan menerima hukuman juga ya di atas apa yang mereka lakukan kepada rakyat. Kita selalu dengar ucapan Datuk Seri begitu ya. Beliau tidak ada masalah tentang peribadi beliau. Beliau lebih utamakan tentang rakyat dan juga kepentingan negara. Dan jangan ada puak-puak lain yang lebih sudu daripada kuah ya. Yang katakan oh ini dan berbagailah. Ini semua adalah salah satu usaha untuk menjejaskan ataupun melambatkan ataupun menggagalkan gerakan reformasi. Dan saya sendiri sentiasa memberi sokongan kepada mana-mana pihak ya yang sama sealiran, sama misi dengan perjuangan dan juga prinsip ya untuk mempertahankan Parti Keadilan, untuk mengangkat Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dan untuk menegakkan reformasi dalam negara kita. Ya, atas apa jenama sekalipun, kita akan terus memberikan sokongan dengan apa daya dan keupayaan yang kita ada. Okey, siapa tu? Terbaik bos Datuk Seri Anwar Ibrahim pasti ada cara urus negara yang terbaik. Okey, Selva Raja, terima kasih. Nasir Muda, ya. Siapa lagi? Kawe, apa ni, Norella Bakhtiar. Ya, banyak lagi yang berkomen, saya tak sempat nak baca. Okey, itu topik yang kedua. Kesimpulannya bahawa saya menyeru agar semua gerakan reformasi bersatu kembali ya dengan kaedah dan juga uslub. Cakap Arab sikit pasal ada one on dengar ni. Pendekatan dalam perjuangan itu masing-masing asalkan matlamatnya tetap sama. Dan bagi saya tidak bukan tidak boleh berperang dengan kawan-kawan, tetapi banyak hasil terbuang ya. Kita boleh saja berhujah dengan teman-teman kita, tetapi banyak masa kita terbuang untuk kita nak bertikam lidah bersama dengan teman-teman, dan sepatutnya tenaga itu kita gunakan untuk berdepan dengan pihak musuh. Okey. Yang ketiga, saya selalu bercakap dengan teman-teman, terutamanya di kalangan warga tentera dan juga veteran ya. Apa yang Anwar boleh buat kalau dia jadi Perdana Menteri? Dan saya selalu sebut bahawa Anwar ini
bukan saja boleh menyelami nadi rakyat di kalangan petani, peladang dan sebagainya. Beliau juga menyelami tentang anggota-anggota pasukan keselamatan dan terbukti sewaktu beliau menjadi timbalan Perdana Menteri suatu ketika dahulu sebagai Menteri Kewangan, banyak peruntukan ya diberikan kepada ATM pertahanan dan juga PDRM dan pasukan keselamatan dan sebagainya ya. Cuma yang saya harapkan ya, dan saya insya-Allah kalau beliau menjadi menteri, saya akan cuba bawa satu cadangan yang pernah satu ketika saya cadangkan sewaktu kita dalam Pengantaran Harapan, tapi malangnya tidak mendapat respon ya, tidak mendapat cadangan saya mungkin pada mereka tak penting untuk mereka nilai, dan tidak ada masalah, saya akan usahakan beberapa cadangan untuk memperbaiki imej warga ATM itu sendiri dan juga pada veteran, di antaranya untuk menilai kembali undang-undang Angkatan Tentera Akta 1972 yang saya rasa sepatutnya sudah lama dipinda kerana undang-undang negara yang lain ya. Banyak lagi tengok di parlimen telah pun dipinda berkali-kali ya. Tapi Akta Angkatan Tentera 1972 ini sepatutnya jugalah ya, di bawah kerajaan Ketahan Harapan yang akan datang ini insya-Allah sepatutnya dipinda kerana banyak perkara section yang saya rasakan tidak lagi sesuai dalam keadaan ATM pada zaman ini ya. Dari segi keadilan kepada warga tentera ya, perbezaan daripada pegawai dan juga peringkat bawahan yang ada sedikit ya, perkara yang sepatutnya kita nilai kembali, di mana hukuman yang dilihat begitu tidak adil, begitu menekan peringkat bawahan dan juga menguntungkan pihak atasan ya. Saya tidak mengatakan ada undang-undang begitu, tetapi dilihat seperti itu ya, ada perception yang lebih menekan kepada LLP ya, lain-lain pangkat, dan ada perception yang lebih menguntungkan bagi pihak pegawai. Itu dalam segi undang-undang, dan juga banyak lagi perkara seperti gaji ya, sebagai perbezaan gaji tentera dahulu dengan tentera sekarang sudah patutnya diselaraskan kembali, dan perkara ini selalu disuarakan oleh persatuan-persatuan tentera, mungkin belum boleh dilaksanakan, dan kita mengharapkan di bawah anuar benda ini akan dapat diberikan perhatian yang serius ya. Saya akan menyediakan satu memorandum kembali, memorandum baru yang pernah saya keluarkan dulu yang tidak dipandang, tapi saya harapkan di bawah Datuk Seri Anwar Ibrahim, saya sendiri cuba untuk membawakan satu cadangan yang bukan saja kepada veteran, tetapi cadangan yang lebih menguntungkan warga tentera yang dalam perkhidmatan ya, dalam perkhidmatan dari segi pengurusan, pentadbiran ya, yang saya sebagai warga tentera saya tahu ada berapa banyak perkara yang sepatutnya kita baiki ya, dari segi moral, latihan dan sebagainya supaya kita dapat mengurangkan sedikit ya, pandangan image, pandangan siarong orang kepada ATM ya, memperkemaskan lagi, meningkatkan prestasi di samping ATM menjadi sebuah pasukan yang disegani. Okey, itu sikit saja tentang ATM. Cuma saya boleh katakan saya akan siapkan satu memorandum insya-Allah, doakan Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi menteri, dan kita akan cuba perbaiki imej ATM ini di kalangan warga tentera dan juga pesara-pesara tentera ya. Oleh kerana waktu masuk waktu maghrib, cukup sampai di sini saja saya bersiaran, dan diberi terima kasih kepada saudara-saudara yang sudi meluangkan masa untuk bersama saya pada petang ini. Mudah-mudahan kita akan berjumpa lagi di lain masa, dan teruskan berdoa kepada Allah ya, supaya Datuk Seri Anwar Ibrahim dapat ditambahkan menjadi Perdana Menteri. Dan jangan lupa malam ini saya nak promote sikit program Gerak di Shah Alam ya. Anda boleh lihat live malam ini di Shah Alam, menyentuh tentang isu kartel di Selangor dan sebagainya. Kita dengar malam ni ada live, anda boleh buka dalam Facebook Gerak 98 Nasional ya. Di sini ada live pukul 9 malam ya. Bagi yang berhampiran di Shah Alam boleh datang ke Jelutong. Jelutong tak salah saya. Program tersebut diadakan. Okey, sekian. Jumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.